conquer gang, dia conquer gang, jalan ni dia conquer gang. Satu rakaman video memaparkan tindakan beberapa orang penunggang motosikal berkuasa tinggi tular di media sosial dan mengundang kecaman netizen. Dalam video itu, beberapa orang daripada mereka dilihat bertindak sebagai marshal dan memberhentikan kenderaan awam bagi memberi laluan kepada kumpulan mereka ketika di persimpangan lampu isyarat. Sementara itu, memetik kenyataan Ketua Polis Daerah Port Dickson, pihaknya sedang mengesan individu yang bertindak sebagai marshal berkenaan dan kes disiasat di bawah Seksyen 21 Akta Polis dan Seksyen 792 Akta Pengangkutan Jalan 1987.